warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Saya Nur Damia binti Muhammad Suhaidi, wartawan Smart TV Sekolah Bahasa Marang. Pada 10 Mac 2024, Persekolahan Sesi 2024-2025 bermula. Mari kita saksikan suasana pada hari tersebut. Sekian saja laporan daripada saya Nur Damia binti Muhammad Suhaidi. Saya sudahi dengan ucapan sekian terima kasih.